ये खुशी तुम तक मानसा मंडोदे गुरु क्या ओहो ना हमें रंगना मानसा इधर मत्तम कालांग रंगांग तक ना मना लक्ष्य जिम्बो ओ अच्छा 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 या बाय बाय दाले चिना मंडोदे बागानो गुरु जिना मिंगा नकुपा इसोलना अस्त्रो किगुई कुगी एगेन दाले या दाउप किंगा Tangga tak muncul na. Higen mah tanggen mau bisa sali deng kastinga. Tak apa dia tanya nok. Boleh ini berapa? Plastik itu sarung gak ba? Salah di selam rumah cak cak tak muncul sali tung tung. Ya bisung di. Ya bisung di gimana muncul na? Sengaja tidak masuk ba? Yang muncul ini bagan ya. Yang niat nampu pengarang. Ya. Ya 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 bisung ba tahu ciri ni yang muncul gimana ni? Ya, yang cukup ya. Nami gilam bo. Ya, terang ya. Tahu gen, gen tengah. Ya, orang bang ini dongak gina. So barang raksak mas kudi gwi cara dongak tu apa ibu? Ya, iya, big kiki bang, big di pan di channel ni mandi neng. Iya, iya, iya. Angkat deh, saliram mix TV. Saliram mix TV ni aja. Hai, orang pun mandi semua. Dal gue gini, ibak perang. Amin lah, kamu tak. Amin, apa tak? Ini angry. In, isu ni semua kau boleh dengar. Yan, sini semua. Mandul ini gue bagan. Ni apa rambo? Gisku nangga barang ke dakcak, apa dakcak katram? Gue bagap kuze. Jibung kan? Rak, gerak gerak kena ngah katamu. Yan, gue misal bersih gigi barang. Dok paling jok, dok paling jok. Kena bol rati mana? Ia betam betam di nusung jok. Hang ni baju ke sandi orang? Aduh, apa kuenya? Hang ni baju. Isko nang kereta tinggi ingat sini sini. Untuk le bagan kute. Yang mana kamu? Hey, orang semua. Hey, bang ni baju ke dah pun kita. Ia hem hem sandi bijak ya. Kamu sandi sandi badi sandi ba. Tala sukuna sini munduli bagan ke? Kasiing jok, ya orang gijok. Aje sedih, semsem. Mana jok pas? Agaknya tak mungsem gini. Bangga bangbunga. Oh. Ini apa aku bangbunga bangcung jok. Ah. Aduh ya dongar dongar. Bang cikin cikta mungkin akan. Oh. Tahu ningtak di dongar lo. Oh. Nah. Oh. Gijik nang bibin nara apa mah? Kue gijik nang bibin. Sal dengu ba, kadung macam apa kah wagen pon? Wagen, wagen. Jangan cakap wagen di bagan wani kemen. Oh. Macam wagen? Oh, wagen ba? Rehan dapat nak ni agan ani nama tel bijak. Tel. Ini kham gunga ba mandi ha. Amra mungsa ini. Gungmanca. Gungmanca, ya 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 ya. Angkolok tunggu. Yang nak ugi awa? Kawer mana mana kita nak pergi. Ambing ni di mana dia aku na. Macam Mike Gwiku kita nangga. Mike Gwiku kita nangga. Unti sa. Halat itu nampin. Nampi kencim. Aduh ambing juni. Ni yang mana? Jamu. Aduh. Ada nak kat tempat? Pain tak bersih orang. Ibu biki mungkin. Bersih bunga dok ni zaman tu. Mana yang lupa dia? Oh ya bersih bunga dok tu asal kandai cakcak nak kende. Hahaha. Itu nampi ni. Kita kini ya. Ya, sahara nak sekarang main main ke dalam nangacam? Mana wa? Ya. Amang ko berada nangga, halo. Kubur mana nangga? Ya, ro bangsa gina. Erang, nanti erang aro dongkringa na, gina masuk kerja. Nanti erang main balik ke, ke arah arah ini dabra. Bi gina ni masuk tukah ma? Oh, ini tuh nak mana na? Ayah tunggu ingat saksa. Ya, maikir ingat cem? Ya ma. Ya, rasna. Ayah rasna yuk khasin kepada dia. Ergun ter, ergun ter. Ya ma. Katun ni plastik ni udah barang ni khusyuk kap. Oh, barang ni ke tarik pada dia. Oh, citra ya tarik dia. Citra. Sama betul. Kau boh. Ya khusyuk tak manca ha? Mandor itu gurup ya. Oh, na, kami rengga manca itu matam kalang rengang tak nama. Lakshya jempo. Oh, acha acha acha.
Kamu cuma rasna rintu ingat mana bangi macam mandi je bang jok. Ya dong, ni kerabat ya.